Ketua, untuk makluman Alali yang berhormat dan khususnya kepada YB Pucung, jumlah kumulatif banduan yang disahkan positif COVID-19 mulai 29 Ogos 2020 hingga 12 Oktober 2021 adalah seramai 46,550 orang banduan, tidak termasuk 9 kes melibatkan bayi banduan wanita. Daripada jumlah tersebut, seramai 599 orang banduan atau 1.3% dikategorikan di bawah kes masih aktif dan seramai 45,848 orang banduan yang bersamaan dengan 98,5% telah sembuh. Rekod menunjukkan seramai 103 orang banduan atau 0.2% telah meninggal dunia bagi tempoh tersebut. Jumlah semasa yang disahkan positif pada 13 Oktober 2021 telah menurun kepada 60 orang atau bersama dengan 0.001%. Sehingga 30 hari bulan 10, 2021, seramai 237,660 banduan telah menjalani saringan COVID-19. Data bagi